Assalamualaikum, selamat pagi, salam sejahtera dan selamat bertemu kembali. Hari ni macam biasa kita nak cari ikan-ikan laut. Kita dua orang je. Dua orang saja. Father and son. Bapak dengan anak. Apa nak buat? COVID-19 punya rules lagi habis-habis. Jadi jangan ke mana-mana kalau nak tahu kita punya hasil tangkapan hari ini. Tonton video ni sampai habis. Glamour. Glamour. Okay, ikan besar dah kena. Ni. Yang ini sangkut. Ini ikan besar. Lama lagi. Jauh lagi eh. Itulah, dia orang kecil je. Ya. Oh, bawa sangkut ni ah. Jaring ah. Berat. Okay, dah rekod. Ini. Allah. Masih lagi sedang berlawan. Ini ikan pertama yang dia naik, ikan kedua eh. Tadi gelama eh. Tapi yang ni besar mungkin. Jangan tak jadi. Bismillahirrahmanirrahim. Besar punya. Kerapu. Ada kemungkinan pari ya? Standby. Eh, pari? Pari dia? Ada tu. Oh, kerapu. Alhamdulillah. Kerapu sudah naik. Alhamdulillah. Dengan joran kecil ini. Joran. Saya pun tak tahu apa. Joran kecil aja. Macam mainan-mainannya joran. Dapat naik kerapu sebesar ini. Alhamdulillah. Kita timbang, nak timbang eh. Okay. 1.7. Dia nampak tak? 1.7 kg. Dia goyang eh. Tadi 1.7. Lagi. Dia lagi. Padi dia. Boleh? Itu dia. Besar juga ni. Oh, siakap. Mata kucing. Alhamdulillah, siakap mata kucing eh. Terbaik. Jadi ya, alhamdulillah. Terbaik ni. Terbaik.
daripada San-San menang. Dia. Pada baru dapat ikan kelama satu. Jadilah. San dah banyak-banyak. Tu dia, dia lagi fish on. Ya. Jangan tak jadi. Tu dia dengan muka-muka joran pendeknya, joran favorite, joran mainan-mainan. Itu dia, coming. Kerapu lagi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Buat steam sedap eh. Kerapu malabar lagi. Pot dia lah eh. Dia dah masuk batu, dia dah masuk batu. Knock. Okay, tarik balik. Okay. Masih boleh. Go. Don't give up. Besar. Jangan besar punya penipu. Ada. Nampak dia. Alhamdulillah. Kerapu juga. Alhamdulillah. Kita namakan rezeki. Malabar juga. Yang ni dah. Sama glamour. Joran ni bagulah eh. Tak padan joran cute. Tahu ikan apa? Berat. Tengok muka dia. Ikan patah. Ikan stockfish. Gemuk. Alhamdulillah, ni pun boleh makan tau. Boleh. Ni buang kepala dia. Orang salah faham, ingat lepu. Tapi ni boleh makan. Ni besar, okey lah. Dah makan banyak kali. Buang kepala, goreng. Sedap. Kelang kabut. Lagi satu kali lah, jangan tak jadilah. Monster lagi lah. Itu dia lah. On ya. Ikan kecil ke? Mana tak sampai-sampai? Tak ni. Ikan masih fight. Cepat. Tokok lagi. Tokok. Okay, kan? Baik. Tokok lagi. Ikan lawa pula eh dapat. Kalau biara masuk pisang cantik. Tolong komen kalau tahu ikan apa ni. Kita pun nak tahu. Ikan merah belang-belang. Lawa ni. Very beautiful. Mata besar. Ikan helikopter lah ni. Tarik dia macam lah motor. Mana? Tu. Golden Trevally. Wan sabi kiri. Alhamdulillah. Limited edition ni. Limited edition.
Yeah. Terbaik. Okey okey. Lagi sekali. Ha ni pinang mempinang kacukan. Alham ikan dela naik ikan dela. Ikan fishbone. Tu ikan pinang tu. Macam pinang pun ada. Sabi kiri boy tangkap. Oh, ikan apa? Apa sekarang? Ikan, ikan pinang campur kacukan. Kacukan ikan pinang. Eh, apa tu? Apa tu? Empat. Lah, itu tu ikan nanti kita nak tangkap. Ikan kecil-kecil makan umpan air. Ikan apa tu? Okay, baby, cute. Ni kita lepaskan dia. Itu pun jadi ya. Itu pun jadi ke? Stop lah. Sabi kiri pula. Sabi kiri pula turn. Sabi kiri once. Dia lagi. Oh, two in one. Ikan sabun. Ikan sabun di bilik mandi. Besar juga ni ikan sabun. Alhamdulillah. Jangan tak jadi. Ini hasil tak kapan hari ni, okey. Ikan ni ikan din belang orang panggil eh. Ikan ni yang orang selalu buat main gitar. Ini tapi ni kecil. Kerapu 1 kilo, 1.7 kilo. Ada 2 lagi kerapu. Ikan sajun meja. Ikan tekuk 2 ekor. Ikan sabun dan ikan pinang kacukan. Tak tahu lah ikan apa. Ikan apa ni? Dia lama. Dan ikan-ikan sewaktu dengan dia. Okey. Ikan apa? Ikan siakap. Siakap mata kucing. Alhamdulillah. Hasil tangkapan hari ini. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Kita jumpa lagi di lain episod. Terima kasih. Ding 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 ding